belakang, yang belakang, yang belakang. Kenapa? Yang kita minat, yang kita minat. Nak senti dengan dia, please. Hey, who's that? I had a boyfriend, okay? Alamak, perempuan ni. Bila masa pula kita orang usang kau? Kau tepi sikit, kau tepi sikit. Kalau boleh duduk sana tu. Kita orang tengok. Dia muda AA. Bajik cantik. Selvi bang. Bang, tadi saya minta baju saiz XXS. Abang bagi saya saiz M. Saya tak suka pakai longgar-longgar macam ni, bang. Yang M ni pun dah cukup sendat saya tengok. Sampai dah nak rabak tengah tu. Encik ni, bajet kurus tau tak? Mana pula salesman ni? Lambat betul. Strawberry pula. Boleh saya bantu? Saya nak mencari kereta yang bersesuaian dengan penampilan saya. Sir, mungkin Sir boleh bagi tahu pada saya bajet Sir. Saya akan cuba cari kereta yang sesuai untuk Sir. Bajet saya dalam 1,500. Kereta tu? 1,500. Berapa tadi? 1,500. Sir Alex, bajet betul dia ni. Keluar dari tempat saya sekarang. Keluar! Saya lari.